Tak boleh pakai spool pasal backbone dia lain. Sebab nanti dah sampai sana nanti boleh dia. Nanti pakai gitu dia. Terus kau nak pasang jadi. Aku rasa tu liar punya. Liarlah memang. Tak apa, next experiment. Leader. Ada kat dalam beg? Ambil lah. Kau bawa ni sekarang ni. Bawa masuk subuh jalan senang. Dah cakap. Masuk tu bawa. Kala apa kala kau beli? Satu je aku beli. Kala ni bagus. Tadi? Diamond dia. Yang kau ni kau tunjuk gambar tu sibut. Cikgu dia. Ni kala beli. Boleh lah. Sentap lah. Okay, aku dah terpulang-pulang ke burung murid. Dah set dah pun. Mana kau main? Kau orang masuk dokumentari ni, aku buat video ni. Live. Kau pengen kecil sikit? Sekarang tak boleh. Hari ni kita berada di Mersing bersama Encik Aslam kita. Tekong kita ya. Di Mersing, di pulau mana ni? Pulau apa? Bahara. Di belakang saya adalah Pulau Bahara. Bahara. Today I also don't know what to catch. You know. And right in front. We have start jigging. Kita pusing-pusing dulu. Di atas 30 kaki. 3 kaki. Beautiful day, beautiful sun. Musa, jejak tak Musa? Jigger like that. Musa, jejak tak? Tak jejak. Jejak. Anjong lah. Kamera stable. Tapi jangan fikir kabut dia tak goyang. Kau lepaskan main banyak je. Lepaskan main banyak sampai jejak. Tengok berapa jauh. Okay. 1, 2, 3. Rana, I'll start jigging. Oh, eh, lompat kan. Kita Maggie ada. Nak main dengan layan 30 minit ke 45 minit ke? Ada apa kisah? Main ni important naik. Main kau main dulu sengaja aku tidur jap. Lagi suar kan dah. Okey. Kita tutup balik. Oh ni
kita tak give up lah eh. Okay, mesti mau ambil gambar dah ni. Kita tak boleh buka. Dia minyak dah mungkin. Orang lain yang dapat dia nak memang. Biasalah. Kita nak pun. Kita tak ada pun pun dia. Yes saya. Yeah. Yes. Sir. Tanah. Yo, cuba ke dalam ke kena sikit tu. Bibir. Tak tak dalam dalam. Wei. Ha? Yang yang buntut. Mana tak sedap main ni. Eh, lagi sikit ni. Kurau je kan. Ayah. Ni gambar ya. Iyalah. Yeah. Gambar, gambar, gambar. Ya ya. Ambil dulu. Oh, ini. Jump.